Baik, assalamualaikum, salam Sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga dan salam pejuang ya. Baik, hari ini saya akan sentuh, ya, saya akan sentuh uh, dua perkara. Perkara pertama adalah satu kenyataan pelik yang telah dikeluarkan oleh seorang pemimpin PPBM. Ya. Dan kenyataan beliau adalah berhubung komen-komen oleh netizen di dalam Facebook Presiden Indonesia. Joko Widodo atau lebih dikenali sebagai Jokowi. Dan uh, yang kedua saya akan menyentuh berkenaan dengan satu analisis yang dibuat oleh seorang pakar a uh, pakar ya pakar uh, politik penganalisis politik yang dipanggil Dr. Hu HOO. Okey, yang dipetik oleh satu media Arus Perdana. Dan saya akan jelaskan mengapa ianya adalah berupa satu analisis yang kurang tepat saya mulakan beberapa hari lepas berlaku serangan berlaku serangan yang amat dahsyatnya di uh, Facebook rasmi Istana Negara tetapi yang diserang tu bukan Istana Negara jangan salah faham yang diserang itu adalah Tan Sri Muhyiddin Yassin iaitu di Facebook Istana Negara yang memuat naik gambar pertemuan Muhyiddin dengan Yang di-Pertuan Agong. Kalau dibaca di ruang komen, rakyat atau netizen serang bertubi-tubi. Ya, bertubi-tubi. Dan meminta Yang di-Pertuan Agong uh, untuk mengundurkan Muhyiddin. Pelbagai komen, pelbagai komen yang memang jelas menggambarkan situasi politik terkini jelas menggambarkan betapa seksanya rakyat dengan tepat jelas menggambarkan betapa keluh uh, minta maaf betapa uh, terhimpit rakyat jelas menggambarkan betapa kelirunya rakyat betapa resahnya rakyat berkenaan berhubung dengan situasi politik semasa ya rakyat jelas tahu sedar sedang berlaku politik darjat ya politik kemauk kuasa politik wang kuasa kedudukan semua ni okey dan ini adalah gambaran tepat oleh beribu-ribu netizen okey kemudian selepas itu apabila Tan Sri Muhyiddin Yassin pergi ke Indonesia dan berjumpa dengan Presiden Jokowi di Facebook rasmi Presiden Jokowi berlaku satu serangan yang lebih dahsyat beribu-ribu-ribu ribu netizen menyerang Muhyiddin now pertamanya apabila berlaku serangan okey, disebabkan disebabkan kerajaan ini yang kita anggap sebagai kerajaan yang memimpin kita di mana pihak yang memegang jawatan tu digelar sebagai pemimpin kita yang harus menunjukkan teladan dan memimpin kita ke arah yang benar tetapi sebaliknya menimbulkan keresahan menimbulkan kekeliruan di kalangan rakyat menyebabkan rakyat tersiksa dihukum atas kesalahan pemimpin ok mengamalkan politik darjat kemaruk kuasa bercakaran politik wang kuasa kedudukan sogokkan jawatan. Semua ni berlaku. Kemudian bila rakyat suara bersuara di sebagai netizen di ruang komen Facebook Facebook Istana Negara dan khususnya Presiden Jokowi seorang pemimpin PPBM menggelar mereka ni ataupun berkata mereka ni dipercayai cyber trooper dengan mudah maknanya keluhan rakyat akibat daripada kepincangan dalam pentadbiran persekutuan oleh parti yang diwakili oleh pemimpin yang keluarkan kenyataan tersebut ya tidak bermakna ya puak pentadbir puak pemerintah atau kerajaan tidak kisah dengan keluhan rakyat malah dipelekeh rakyat ha ni saya atau disyaki saya berterupa Saudara-saudari Sila pergilah ke Facebook-Facebook yang setelah saya namakan Pergi jelajah Di ruang komen Baca komen-komen Bacalah Kemudian Setiap orang yang komen tu Masuk ke dalam Laman Facebook mereka Kaji Kalau rajin Buat satu hari Kaji beratus-ratus komen Beratus-ratus Facebook milik orang yang komen Kaji nilaikan sendiri adakah mereka ni laskar cyber ke tidak adakah mereka ni cyber trooper ke tidak majoritinya tidak walaupun saya mengaku serangan cyber trooper ni memang biasa di mana-mana tapi majoritinya tidak ya saya bersetuju jika ada komen yang menghina pemimpin tidak kira pemimpin mana maka itu adalah satu perkara yang salah hina mencaci dengan teruk kata-kata kesat itu salah tetapi majoriti meluah meluahkan keresahan mereka meluahkan betapa meluatnya mereka meluahkan bagaimana ekonomi negara kita terjejas teruk bagaimana prestasi negara kita terburuk di rantau dan terburuk sejak tahun 1990 meluahkan betapa kusutnya mereka meluahkan bagaimana ahli-ahli politik memainkan dari puak pentadbiran memainkan politik darjat meluahkan bagaimana isu KWSP Aisina ni namanya je prihatin sebenarnya rakyat memang nak susah nak keluarkan duit sendiri pelbagai perkara yang diluahkan semuanya kebenaran jika anda memperjuangkan kebenaran jika anda memperjuangkan keadilan jika anda memperjuangkan uh, kedaulatan undang-undang, keluhuran perlembagaan, jika anda menjuang, memperjuangkan agama bangsa dan negara dan atas landasan perjuangan itu anda komen, meluahkan pendapat anda, malah mengkritik pemimpin dengan cara yang bersopan atau beradab, anda tidak melakukan apa-apa kesalahan. Untuk mengatakan secara keseluruhannya tindakan rakyat atau netizen pergi komen di Facebook Facebook yang saya namakan tu adalah salah. Itu sendiri sudah merupakan satu kenyataan ataupun kedudukan yang bongkak yang sedang menjadikan rakyat lebih meluat. Ya. Saya rasa saya tak payah yakinkan rakyat. Betapa meluatnya rakyat, saya tak payah yakinkan. Pergi kat luar sana. Hampir setiap orang yang kita jumpa tu cerita je Muhyiddin Barisan Nasional dan Perikatan Nasional dan gandengan mereka dalam kerajaan ni orang terus meluat. Tahap kemarahan rakyat sekarang tidak sepertinya sebelum ini. Tidak sepertinya. Berkelipat kali ganda kemarahan rakyat pada PRU14. Dan kita dah lihat apa yang berlaku di PRU14. Jadi bayangkan sekarang. Bila rakyat dah rasa meluat, bila dah rakyat dah cukup marah. Apa-apa strategi yang dimainkan tu, propaganda yang dimainkan tu, perang persepsi, perang saraf yang dimainkan oleh pihak puak pentadbir tu tidak akan berjaya. Dan kita dah lihat perkara ni. EPRU 14. Dan dengan perkembangan zaman IT, media sosial ni, rakyat makin matang. Malah setiap apa yang dilakukan sekarang ni tidak boleh diterima rakyat. Dan kita boleh lihat pelbagai contoh. Dan Facebook-Facebook yang saya namakan Bukan hanya Facebook-Facebook Yang diserang Cuba pergi Facebook KWSP Cuba baca komen-komen Di sana Betapa terseksanya seks rakyat Sampai air sinar Telah digelar sekarang air gelap atau air siram <laughs> ha? Keadaan dah teruk Rakyat bukan bodoh Yang atas merasakan rakyat ni tak penting sehingga boleh keluarkan satu kenyataan bila orang kritik oh itu salah itu ini itu tak boleh mereka ni disyaki cyber trooper sungguh bongkak barisan nasional dulu kecundang disebabkan bongkak disebabkan rakyat cukup meluat dengan pemimpin disebabkan pemimpin dikatakan kemauk kuasa bayangkan sekarang kali 10 berganda berganda tahap meluat tu dan kesalahan-kesalahan sama kepincangan-kepincangan sama malah lebih teruk saya tanya beberapa penyokong tegar PAS di luar mereka kata dah lari dari landasan terlari tersasar jauh tak percaya ada seorang pak cik tu saya kenal penyokong Hadi tegar dia kata Hadi tu dah tak betul dah ha? Cuba fikir-fikirkan sendiri Ya Rujuk sendiri Kaji sendiri Malah rakyat sebenarnya takkan kaji Takkan kaji Saya pernah Berjumpa beberapa orang Saya galakkan mereka Pergi ke Facebook-Facebook tu Pergi kaji Tengoklah dia panggil mereka Cyber Trooper Pergi kaji ya. Dia pun meluat sangat tak payah Tunggu pilihan raya tu je jawapan mereka dah tahu dah ke hala mana mereka pergi. Ya. Dah tahu dah rakyat ni ke hala mana mereka pergi. Tunggu pilihan raya kita ajar. 2 3 bulan lepas saya tanya, kalau pilihan raya esok akan undi tak? Tak. Sebab takut COVID. Sekarang ni makin ramai beritahu orang sama. Pilihan raya ni COVID tak COVID wajib keluar mengundi. Sebab ini melibatkan masa depan anak cucu kita kerajaan ini tak boleh dibiarkan. Puak ini tak boleh dibiarkan. Kemudian mungkin anda tertanya-tanya kepada saya. Macam mana boleh keluar satu dua analisa tu di media arus perdana yang menjangkakan Muhyiddin ni diterima ramai. Yang menjangkakan perikatan nasional dengan Barisan Nasional akan menang besar. Hari ini saya akan buktikan propaganda tu. Dan saya akan mulakan dengan memberitahu bahawa kenyataan yang dipetik semalam oleh satu media arus perdana iaitu kenyataan Dr Hu seorang penganalisis politik ya adalah kenyataan seperti berikut Dr Hu ni meramalkan perikatan nasional dengan barisan nasional akan menang 147 kerusi di PRU 15 Now saya boleh beritahu anda sekarang saya dah buat ramalan rasmi saya Buka hanya ini satu kepalsuan sama ada Dr Hu tersasar atau dia sedang menimbulkan persepsi dan bermain propaganda dan buktinya Dr Hu ni tersasar saya nak beritahu sebelum PRU 14 Dr Hu yang sama ni meramalkan Barisan Nasional akan menang lebih ya lebih 160 kerusi parlimen apa jadi barisan nasional, adakah barisan nasional menang 160 kerusi parlimen? jauh sekali barisan nasional bukan hanya tidak menang dia kalah teruk ya, Dr. Hu dulu meramal per, uh, pergabungan ataupun kerjasama UMNO dengan PAS dulu sebelum PRU14 akan memecahkan 30% undi China, apa terjadi? lebih 92% undi China pergi atau disapu oleh gabungan Pakatan Harapan. Dan baru-baru ni saya dah buat analisis. Cini, Slim dan PRN Sabah. Saya dah buktikan bahawa apabila blok kuasa ketiga bertanding di PRU 15, ianya akan menjadi titik nokta buat PPBM, UMNO dan PAS. Mereka akan Mem, apa, prestasi mereka akan teruk saya dah cerita dulu di PRN Sabah contoh kita lihat PPBM pertama sekali PPBM menang empat kerusi atas Ehsan Barisan Nasional sebab dulu tu kerusi UMNO kemudian dua kerusi tambahan yang PPBM menang adalah kerusi baru akibat daripada persempadanan semula jadi memandangkan pejuang tak ada persempadanan semula tu mestilah memihak kepada PPBM Ya. Jadi kita kalau, kalau kita tolak konsekuensi ini, prestasi PPBM teruk. Dan kalau kita tak tolak ke ini pun, prestasi PPBM jauh lebih teruk dari warisan. Malah warisan menunjukkan peningkatan daripada PRU14. Dan warisan menunjukkan peningkatan dalam pada Presiden Parti itu, Datuk Seri Syafiq Abdal, mendukung perjuangan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ini bukan hanya menunjukkan rakyat mener lebih menerima Mahathir. Memandangkan parti PPBM diterajui oleh Perdana Menteri dan jauh lebih teruk dari warisan, ia merupakan satu tamparan kencang rakyat terhadap PPBM. Tetapi memandangkan pejuang tidak bertanding di Sabah, Maka PPBM ada sikit aura kuasa ketiga. Sikit. Dan itu telah membantu PPBM. Jadi bayangkan kalau pejuang bertanding di PRN Sabah. Bawah bumbung warisan. Sebab tak ada parti lagi kan. Tak berdaftar lagi kan. Bawah bumbung warisan. Habis warisan dan pejuang akan sapu Sabah. PPBM hangus. AMNO hangus sebab aura kuasa ketiga akan dimiliki oleh gandingan PPBM dengan warisan uh, gandingan pejuang dengan warisan. Jadi saudara-saudari, data tu ada di luar sana. Tak payah nak percaya kat sesiapa. Kalau nak rujuk Facebook, pergi rujuk ruang komen Facebook Facebook yang berkaitan. Tak payah nak percaya kat sesiapa. Anda boleh lihat sekarang dah anda boleh lihat dan ramal apa yang bakal berlaku kepada PPBM apa yang bakal berlaku kepada AMNO dan apa yang bakal berlaku kepada PAS teruk tapi mereka ke atas tu tak sedar sama seperti dulu Barisan Nasional tak sedar mereka duk sangka strategi mereka akan berjaya dan strategi yang sedang dimainkan oleh Muhyiddin ni dan gerombolan dia bersama BN dan PN ni adalah strategi sebiji seperti yang dimainkan oleh PN yang gagal tu. Formula tu lah yang mereka tahu. Ya. Ha. Jadi itu yang saya nak perincikan hari ini. Itu yang saya nak jelaskan hari ini. Rakyat dah meluat. Dan ingat ya, pesanan saya. Komen, kritik, pemimpin tidak salah asalkan anda berada di landasan benar dan anda melakukan dengan cara baik. Ya, tidak salah anda perjuangkan agama bangsa negara. Tidak salah anda perjuangkan kebenaran. Tidak salah anda perjuangkan kedaulatan undang-undang. Tidak salah anda perjuangkan keluhuran perlembagaan. Tidak salah anda luahkan keresahan anda tidak salah anda kritik kerajaan kritik pemimpin janji landasan anda benar janji anda beradab ataupun tidak menghina dan tidak mengeluarkan kata-kata kesat ya jadi kepimpinan ni perkataan pemimpin tu tak sesuai dah dengan barisan <coughs> yang menerajui kerajaan barisan pemerintah tidak sesuai kerana mereka bukan memimpin yang saya lihat mereka menghancurkan akhlak budaya masa depan anak cucu ekonomi negara sedang membawa satu mereka sedang membawa satu kehancuran yang amat dahsyat kepada negara kita dan bila dah rakyat bersuara terus dikeluarkan kenyataan mereka ni disyaki cyber trooper. Itulah bongkaknya pemimpin-pemimpin kita. Dan ingat, barisan nasional dulu kecundang sebab rakyat terlalu meluat dengan mereka. Mereka dianggap bongkak, sombong dan mereka dianggap mengamalkan politik darjat. Mereka dianggap kemaruk kuasa, kedudukan, wang, semua tu berlaku sekarang tapi 10 kali ganda lebih jahat. Berpadanan dengan tahap meluat rakyat Malaysia yang saya lihat 10 kali ganda lebih dahsyat. Jadi sehingga kita berjumpa lagi ya. Saudara-saudari kalau lihat siaran rakaman saya pagi setiap pagi ianya sebenarnya rakaman dari malam sebelumnya. Jadi pagi esok saya tidak pasti lagi saya akan live ke tidak. Tapi sehingga kita berjumpa lagi, jangan lupa ya, sertai saluran telegram saya. Saya akan letakkan di ruang komen dalam sejam atau dua lagi. Jadi, wassalamualaikum, salam sejahtera, salam JBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga dan salam pejuang.